Bismillahirrahmanirrahim. Kena buat jenahak lada. Selalu jenahak kita buat kari sedap. Alas. Okey, untuk lada dia, tumbuk je cili padi dengan bawang kecil. Kat KM ada je. Cok ni, mesin ni kan. Okay, tapi rasa dia memang lain. Kalau korang tumbuk, rasa dia lain. Apa rasa dia lain, Wak? Jangan bagi kita hilang sabar, Wak. Ya, Wak. Jangan pusing-pusing cerita, Wak. Kadang kita hilang sabar, Wak. Macam rumah aku kena rompak. Dapat 3.5 million. Kena tahan reman 7 hari. Lepas tu lepas. Bila lepas dia masuk rumah orang lain pula. Dapat tak tahu berapa ratus ribu. Tahan reman 4 hari. Lepas. Memang benda ni takkan habis lah. Dia akan berlarutan masuk rumah orang ni masuk. So lepas ni, semua orang tak payah kerja. Jadi merompak. Sebab bila kau rompak, kau kena tahan habis-habis 7 hari, 4 hari. Lepas tu,